On board. Nen, kau idea. Lele, nampak tak cerita di gila. Tapi na, nang pula, ni kata lain tanpa ni, bed gak diutuk. Senang aku, mandor ni ni gairi kat sini. Okay ah. Cuma okay ka? Buka dah pintu. Okay boleh. Jangan bawa luas. Tengah semua. Tidak. Sada 65 kas. Crazy. Bot bilang masuk. Ya tak berani. Saya sudah cakap banyak duit pun dia. Tuh ai. Bukan ai. Tak tahu lah, tak boleh lah. Ai sudah. Sudah pergi 4 wheel drive, tak mau masuk. Bukan, ai sudah beli satu yang apa? 8 tahun. Ai tak boleh aku drive. Ai tak minat lah ini. Tak minat lah. Kan? Kali bawa, saya sudah bawa. Tak boleh ya. Kita sudah race. Give me bapa, bapa kali aja. Pilih berapa? Okay, boleh. Thank you. Jadi barang kan? Ah. Yes, itu kunjung yang baik. Ini serok kere, pasti kita betul kan? Orang ati pasti serat lah, na sakaran bau. Awan teresu aje, aduh pulsa aje, ini na anna. Ina lah. Nih enggak mana kerja pati na, orang orang itu otak pandra mai rinci na. Enggak lain lain dia na, Mau take pun tak, tipis satu lah, patah satu. Patah satu. Lain batin dah, patah. Anggap itu mau pergi. Ada entry speed. Speed itu deh. 25 lah. Parah lah, alah cikir. Anak ini tak ni, na, better. Yeah. Are you single? Are you single? Can I
ஐ கெட் யுவர் ஃபோன் நம்பர் ப்ளீஸ்? கேன் ஐ கெட் யுவர் ஃபோன் நம்பர் இது? ஆ பாருங்க. Again. Hi. Apa ni terpijak ni? Aduh. What do you expect? Nothing, just bring back the car. The right position. Okay.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mm-hmm.